Tak tu buat. Tak lah. Tak lah aku nak sebab aku ni. Aku udah besar nak kalah. Udah dah. Ada orang tu. Ada ya. Oh, kini lah. Nak baik ini kunci rumah. Kakak dah apa siapa? Aku beli dah ya. Ada. Aduh penat. Cuba Harpic Tenex Max Clean. Formula pekatnya cepat beraksi dalam 5 minit tanpa perlu gosok dan membersih 10 kali lebih baik. Cuba Harpic hari ini. Tidak ada satu. Kini tak kan? Kini kita. Ayo wan. Oh. Mak, apa? Mak. Jangan. Dia makan kaki. Masa? Ini mbak ujungnya. Dah. Please dah. Baru main je. Mak, main je. Dah. Apa ya? Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.